Ini pula mengenai isu bekalan air yang didakwa dicemari bangkai babi di kampung Pagar Sasak Lipis, Pahang. Pihak kesihatan daerah Lipis siang tadi telah mengambil sampel air tersebut dan akan dihantar kepada Jabatan Kimia Malaysia di Petaling Jaya bagi mendapatkan keputusan ujian kualiti air berkenaan. Sejak 5 bulan lalu, penduduk di kampung Pagar Sasak mendakwa air takungan itu dicemari kerana beberapa ekor babi hutan yang menjadikannya tempat berkubang selain ada yang mati di dalamnya. Berikutan isu itu, penduduk mengambil bekalan air di Bukit Tujuh yang terletak kira-kira 4 km dari kampung mereka.